DRM memaklumkan pergerakan rentas negeri yang diluluskan hanya dibenarkan pada Isnin hingga Khamis sahaja. Kebenaran itu hanya membabitkan tujuan tertentu. Dakwaan segelintir pihak bahawa Kementerian Kesihatan manipulasi jumlah kes COVID-19 yang semakin meningkat adalah tidak berasas, tegas Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Kebanyakan rakyat Malaysia dikhuatiri tidak mampu bersara. Dedah Ketua Pegawai Strategi Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP, Nur Hisham Hussein. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.